300 unit rumah yang dibina di bawah program penempatan semula nelayan PSN di Taman Nelayan Aman Makmur, Tanjung Dawai, Merbuk, Kedah membuktikan kesungguhan kerajaan membantu nelayan memiliki kediaman sendiri. Projek diumumkan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak ketika lawatan kerja ke JT Tanjung Dawai pada 2012. Segmen Negaraku bersama wartawan Fakhrul Razi Ismail meninjau Taman Nelayan Aman Makmur, kini menjadi mercu tanda baru kawasan penempatan nelayan itu. Januari 2018 merupakan detik paling bermakna buat nelayan kawasan Tanjung Dawai apabila sebahagian daripada mereka telah menerima kunci rumah masing-masing. Penyerahan kunci 207 unit rumah di Taman Nelayan Aman Makmur ketika itu disempurnakan Exco Kerajaan Negeri yang juga ADUN Tanjung Dawai, Datuk Tajul Urus Mak Zain. Penerima merupakan ahli yang berdaftar dengan Pertubuhan Nelayan Kawasan PNK Tanjung Dawai. Projek pembinaan rumah ini sepatutnya siap lebih awal, namun menghadapi sedikit kelewatan kerana masalah teknikal. Apapun, nelayan yang bertuah tetap bersyukur kerana hasrat memiliki rumah sendiri akhirnya tercapai. Kami di sini nelayannya merasa berbangga dengan cara persuruhatan daripada suara daripada penduduk Tanjung Dawai ini, maka Perdana Menteri layan. Bermakna kata ada maklum balai, bermakna kata hari ini tibalah masalahnya benda ini. Apa yang dia janji, dia tepati. Saya berasa sangat-sangat terharu dan berasa bangga atas apa yang hari ini nelayan-nelayan penduduk di Tanjung Dawai menerima nikmat sumbangan yang dihadiahkan kepada penduduk-penduduk Tanjung Dawai. Saya berasa berbesar hatilah dengan apa yang kerajaan bagi pada nelayan Tanjung Dawai ini. Rumah ni bagi kita, yang bagi kita ni memang selesa lah. Kalau ikut pada orang-orang yang tertentu tak selesa lah, tapi bagi kita tu selesa lah. Rumah setingkat berkembar ini mempunyai 3 bilik tidur dan sebuah bilik air. Ia dibina berhampiran kawasan pokok bakau di tepi Sungai Merbuk yang memudahkan nelayan turun menangkap ikan. Kawasan perumahan ini turut dilengkapi dengan beberapa kemudahan seperti Dewan Orang Ramai, surau, tadika, taman permainan, gelanggang futsal dan premis perniagaan. Dengan apa keindahan utapaya bakau memang selesa, amat-amat selesa untuk nelayan. Jadi saya ingat inilah satu pendekatan yang terbaik dibuat oleh kerajaan demi untuk memberi apa kemudahan dan juga pendapatan kepada nelayan, golongan nelayan. Inilah yang kita harapkan supaya ianya akan dapat disambung lagi di tempat-tempat lain, insya-Allah. Bukan sekadar perumahan ini, kerajaan akan terus membantu golongan nelayan. Menerusi Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM, dua lagi jeti baharu bernilai RM900,000 akan dibina di tepi kawasan perumahan ini. Laporan Fakhrul Razi Ismail bersama jurukamera Rosli Aziz untuk RTM.